Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersua kita pada kali ini dalam program Kelantan Iklas. Okey, pada slot kali ini, pelajar akan bersama saya Cegu Nur Hasbi binti Muhammad Nur dari Sekolah Menengah Sains Tengku Muhammad Faris Petra bagi mata pelajaran sejarah tingkatan 2 2001. Tajuk yang akan kita bincangkan pada hari ini ialah dari bab tiga iaitu Sosio Budaya Masyarakat Kerajaan Alam Melayu. Baiklah pelajar, sebelum ini pelajar telah didedahkan dengan topik 3.1 iaitu Bahasa dan Tulisan. Sekarang, mari kita sambung topik yang seterusnya iaitu 3.2 di bawah tajuk persuratan. Baiklah. Sekarang marilah kita sama-sama melihat dahulu apakah objektif pembelajaran yang akan kita capai daripada tajuk ini. Okey, antara objektif yang perlu kita lihat adalah kita dapat memahami kronologi perkembangan sosiobudaya masyarakat kerajaan alam Melayu. Kemudian pelajar cuba membuat interpretasi mengenai perkembangan persuratan masyarakat kerajaan alam Melayu. Selain daripada itu, kita boleh membuat imajinasi struktur sosial masyarakat kerajaan alam Melayu dan Akhir sekali, pelajar dapat membuat rasionalisasi amalan sosio budaya masyarakat kerajaan alam Melayu. Baiklah, untuk pengetahuan pelajar, sebelum ini sistem tulisan digunakan dengan meluas. Masyarakat kerajaan alam Melayu terkenal dengan dengan tradisi lisannya bagaimana lahirnya lisan ini tradisi lisan ini lahir berdasarkan alam sekeliling macam mana bentuk alam sekeliling itu alam sekeliling yang bertemakan mengenai asal usul binatang nasihat seloka teladan dan juga adat. Okey, semua ini bertemakan uh, berdasarkan alam sekeliling yang ada pada manusia pada waktu itu. Gambaran yang dipaparkan menunjukkan batu bersurat karang berahi yang bertarikh 686 Masihi yang ditemui di Jambi. Jadi, persuratan berkembang dalam masyarakat setelah sistem tulisan itu lahir. Dan ini juga menunjukkan bukti yang sahih bahawa masyarakat kerajaan alam Melayu ini merupakan masyarakat yang berintelek. Baiklah, seterusnya mari kita sama-sama melihat bukti bukti persuratan bagi kerajaan-kerajaan alam Melayu yang telah ditemui dalam bentuk batu bersurat. Baiklah pelajar, kita lihat dahulu kerajaan Funan. Okey, bagi kerajaan Funan, okey persuratan, bukti persuratan dapat dilihat bagi masyarakat kerajaan Funan melalui penemuan batu bersurat terawal di alam Melayu yang bertarikh abad ke-2. Seterusnya, mari kita lihat bukti persuratan bagi kerajaan-kerajaan alam Melayu yang ditemui dalam batu bersurat iaitu bagi kerajaan Sri Vijaya. Kerajaan Sri Vijaya, persuratan bagi kerajaan ini dibuktikan melalui penemuan beberapa batu bersurat pada abad ke-7 contohnya yang ditemui di Karang Brahi dan Palas Pasemah batu bersurat ini menceritakan pengukuhan kerajaan terutama kepentingan taat setia terhadap raja Okey, kita lihat pula kerajaan seterusnya iaitu kerajaan Angkor. Bagi kerajaan Angkor, bukti persuratan di penemuan bukti, maafkan saya, bukti persuratan bagi kerajaan ini apabila berlakunya penemuan batu bersurat di Sedok Kotum di barat laut Kemboja. Batu bersurat ini telah mengisahkan pemerintahan Jayavarman II. Inskripsi yang terpahat pada dinding-dinding candi pula menggambarkan aspek keagamaan dan pemerintahan. Seterusnya, kita lihat Kerajaan Majapahit. Kerajaan Majapahit Bukti persuratan dapat ditemui, dapat di, di, dibuktikan melalui penemuan batu bersurat Trovulon yang bertarikh 1358 dalam tulisan bahasa Jawa kuno yang bertulisan Kawi. Penemuan dalam bentuk manuskrip juga menjadi bukti persuratan kerajaan ini. Karya yang termasyhur bagi kerajaan Majapahit ialah Nagara Kertagama yang dikarang oleh Prapanca dan karya para raton dan Tantu Panggelaran. Seterusnya, mari kita lihat bukti persuratan bagi kerajaan Kedah Tua. Bagi kerajaan Kedah Tua, kegiatan persuratan dibuktikan dengan penemuan batu bersurat pada abad ke-5 iaitu di Bukit Meriam dan juga Bukit Koras. Inskripsi yang ditulis di atas pinggan tanah liat, kepingan emas, kepingan perak telah ditemui. Sebahagian besar inskripsi menyentuh tentang doa dan amalan dalam ...agama Buddha. Okey, seterusnya pelajar, kita lihat pula uh, bukti persuratan... ...bagi kerajaan Champa. Bagi kerajaan Champa, kegiatan persuratan dapat dibuktikan... ...dengan penemuan batu bersurat tertua di Kautara yang bertarikh... 192 Masihi. Terdapat 206 buah batu bersurat telah ditemui di kerajaan Champa. Terdapat juga bukti pers persuratan Champa dalam bentuk manuskrip. Karya sastra yang termasyhur bagi kerajaan Champa ialah akayat indra putra dan juga akayat deva mano seterusnya persuratan kerajaan alam melayu telah mendapat pengaruh epik dan sastra india yang terkenal seperti berikut iaitu ramayana mahabharata purana dan jataka Baiklah pelajar, antara karya-karya ini telah disadur ke dalam bahasa tempatan di alam Melayu. Apabila Islam telah berkembang ke alam Melayu, sastra Islam yang berbentuk syair, gurindam, cerita hikayat dan nazam mula mempengaruhi di dalam persuratan Melayu. Kisah kehidupan Nabi-nabi seperti Nabi Sulaiman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditulis dalam bahasa Melayu. Di antara kisah nabi yang terkenal termasuklah hikayat nabi bercukur, hikayat nabi wafat, hikayat bulan berbelah dan juga hikayat nabi Yusuf. Karya epik yang banyak mengisahkan tentang perjuangan pahlawan Islam telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, antaranya ialah hikayat Amir Hamzah, hikayat Iskandar Zulkarnain dan juga hikayat Muhammad Ali Hanafiah. Baiklah, seterusnya mari kita melihat kita sama-sama melihat ulangkaji top berkaitan topik yang telah cikgu sediakan untuk pengukuhan tujuan pengukuhan kita bersama. Okey, soalan-soalan ini adalah soalan yang berbentuk objektif dan juga struktur. Untuk mengulang kaji uh, uh, latihan ini, pelajar dikehendaki membaca betul-betul soalan yang telah diberikan dan juga perlu faham apakah kehendak soalan tersebut dan melihat membaca kesemua jawapan yang diberikan satu persatu okey mari kita sama-sama melihat aa, ulang kaji soalan objektif yang telah disediakan nombor soalan objektif nombor satu, berikan eh, bukti kegiatan persuratan Awal bagi kerajaan Alam Melayu adalah dalam bentuk batu bersurat. Mengapakah kegiatan persuratan berkembang pesat di kerajaan Alam Melayu? A. kemahiran rakyat B. perintah golongan istana C. perkembangan pendidikan dan D. kemunculan sistem pendidikan. Untuk soalan ini, jawapan yang diberi ialah kemunculan sistem pendidikan. Okey, seterusnya, soalan seterusnya. Apakah tokoh pemimpin yang tercatat pada batu bersurat di Sedok, uh, Sedok A. Surya Varman 1 B. Surya Varman C Jaya Varman 3 dan D Jaya Varman 4. Okey, tokoh pemimpin yang tercatat pada batu bersurat di Sdok Kutum adalah Surya Varman 2. Seterusnya kita tengok pula soalan seterusnya ialah soalan nombor 3. Hasil kesusasteraan berikut amat dikenal dalam kalangan masyarakat kerajaan alam Melayu. Okey, kesesaraan yang diberikan ialah Akayat Dewa Mano. Penulis karya tersebut telah dilakukan oleh masyarakat apa? A. Masyarakat Funan B. Masyarakat Campa C. Majapahit Dan D. Masyarakat Angkor. Jawapan bagi kesusasteraan yang diperkenalkan di kalangan masyarakat. Angkor ini ialah Akayat Dewa Mano. Okey, Akayat Dewa Mano ini telah dilahirkan, dilakukan. Karya ini telah ditulis oleh masyarakat kerajaan Angkor D. Okey, seterusnya, pelajar, kita lihat pula soalan empat bilakah penulisan karya persuratan mula dilakukan oleh masyarakat Funan? A. Abad pertama B. Abad kedua C. Abad ketiga Dan D. Abad ke tujuh Okey, bagi uh, okay. jawapan untuk uh, Uh, untuk soalan ini ialah B abad kedua penulisan karya persuratan mula dilakukan oleh masyarakat funan pada abad ke-2. Okey, seterusnya kita lihat soalan seterusnya soalan 5. Maklumat berikut berkaitan dengan kegiatan persuratan masyarakat kerajaan Kedah Tua. Okey, melalui penemuan inskripsi. Apakah kandungan inskripsi tersebut? Okey, apakah kandungan inskripsi tersebut yang ditemui oleh kerajaan uh, Kedah Tua? Okey, kegiatan persuratan bagi masyarakat Kedah Tua. A. doa agama Hindu B. Amalan Agama Buddha, C. Kepercayaan Animisma, dan D. Penyebaran Agama Hindu Buddha. Baiklah untuk jawapan bagi soalan lima ini, kandungan inskripsi, okay, uh, yang terdapat dalam persuratan masyarakat kedah tua yang berkaitan adalah kandungan yang berkaitan dengan amalan agama Buddha. Baiklah, seterusnya, kita lihat pula soalan struktur. Okey. Soalan struktur, uh, pelajar dikendaki uh, memberi jawapan sama ada struktur uh, yang yang memerlukan pelajar memberikan fakta ataupun perlu yang memerlukan pelajar membuat huraian. Okey. Kalau soalan uh, yang cikgu bagi ini ada yang perlu pelajar buat huraian dan ada juga pelajar perlu uh, memberikan fakta yang berkaitan. Okey, kita tengok sama-sama soalan struktur yang diberikan. Okey, soalan satu. Senaraikan tiga epik dan sastra India yang mempengaruhi persuratan kerajaan Melayu. Okey, dalam soalan ni, okey soalan ni memerlukan tiga jawapan. Okey, jawapan yang uh, boleh diberikan untuk uh, tiga epik sastra India ni ialah Ramayana, Mahabharata, Purana dan juga Jataka. Okey, ni adalah soalan fakta. Pelajar hanya perlu memberi soalan jawapan bagi uh, soalan yang dikendaki. Tidak perlu menghuraikan. Okey, soalan seterusnya. Okey, soalan nombor dua ini terangkan kegiatan persuratan dalam masyarakat kerajaan berikut, Iaitu kerajaan Angkor. Tiga markah dan juga Kerajaan Majapahit. Tiga markah juga. Untuk soalan jenis ini, okay, tiga markah diberikan, pelajar perlulah menghuraikan. Eh, sama ada memberi fakta dan huraikan terhadap fakta yang diberi. Ataupun memberi contoh yang berkaitan dengan uh, soalan yang di, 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 diberikan. Okay, pendek kata soalan ini perlukan huraian yang berkaitan dengan soalan yang diberikan. Mari kita tengok apakah jawapan yang sesuai bagi kerajaan Angkor dan juga kerajaan Majapahit. Okey. Kerajaan ini uh, okey, terangkan tiga, sorry ya, maaf ya pelajar, terangkan kegiatan persuratan dalam masyarakat kerajaan berikut iaitu kerajaan angkor. Okey, apa yang boleh kita bagi tahu dalam jawapan untuk soalan ini ialah okey, fakta satu, dibuktikan melalui penemuan batu bersurat di Sdok Koktum. Okey, huraian bagi fakta yang kita bagi tadi, kita boleh bagi tahu yang mengisahkan apa dia batu bersurat tu mengenai apa batu bersurat itu mengenai yang mengisahkan mengenai pemerintahan Jaya Warman II. okey itu dah satu markah fakta tadi dibuktikan melalui penemuan batu bersurat di Sedok Kotom tu dah satu markah okey fakta kedua inskripsi yang terpahat pada dinding dinding candi ini pun dah kira satu markah. Huraian dia, okay, inskripsi itu tadi menggambarkan aspek keagamaan dan pemerintahan. Itu sudah menjadi huraian bagi fakta dua. Satu markah lagi. Okay. Jadi pelajar hanya perlu memberi fakta dan huraikan fakta tersebut. Fakta tadi dah kira satu markah dan huraiannya adalah satu markah. Fakta kedua, satu markah dan huraian tu tadi adalah satu markah. Contoh jawapan yang diberikan adalah bagi jawapan uh, kerajaan angko ini sud adalah empat markah walaupun soalan nakkan tiga markah. Okey. Seterusnya pelajar, kita melihat pula kerajaan Majapahit. Okey, macam mana? Kerajaan Majapahit Kegiatan Persuratan, Kerajaan Majapahit. Okey. Bukti, okey, kita uh, Kerajaan Majapahit sama juga dengan Kerajaan Angkor. Jawapan markah diberikan adalah tiga markah. Contoh jawapan. Fakta satu, dibuktikan melalui penemuan batu bersurat Trovulan yang bertarikh 1358. Huraian bagi fakta satu tu tadi, okey. Ditulis batu bersurat tadi ditulis dalam bahasa Jawa kuno yang bertulisan kawi. Itu dah satu markah. Huraian untuk fakta tadi satu markah. Huraian tadi dah satu markah. Okey, fakta kedua. Persuratan dalam bentuk manuskrip. Sudah dikira satu markah lagi. Huraian bagi fakta dua ialah uh, menggambarkan. Eh? Persuratan tadi, menggamb tadi menggambarkan aspek keagamaan dan pemerintahan. Ini adalah dikira sebagai huraian. Huraian untuk fakta dua. Satu markah lagi diberikan. Sekiranya pelajar memberi beberapa contoh, contoh tu pun dikira satu markah setiap satu. Contohnya bagi contoh fakta dua yang cikgu tulis kat situ ialah C2A. Contoh karya, uh, karya sejarah yang terkenal ialah Nagara Nagara Kertagama. Ini adalah salah satu contoh yang diberi satu markah. Contoh B. Contoh karya lain adalah para raton dan tantu panggelaran. Ini di, diberikan lagi satu markah. Walaupun eh, markah yang uh, yang diminta adalah tiga markah, tetapi pelajar boleh menulis fakta huraian, fakta huraian dan contoh. Ya, eh, setiap contoh, setiap huraian, setiap fakta diberi setiap satu markah. Okey pelajar. Cikgu harap semua pelajar dapat ya dapat memahami bentuk soalan yang diberikan. Okey, kalau soalan yang berbentuk a uh, esei pelajar perlu uh, menghuraikan ya, perlu menghuraikan uh, kehendak soalan tersebut, fakta yang diberi, huraikan fakta yang diberi. Okey, dan sekiranya ada contoh, berilah contoh yang sesuai. Sebab setiap fakta tu ada markah satu markah dan setiap huraian berapa beberapa huraian yang pelajar berikan dikira satu markah setiap satu. Okey, pelajar dan pelajar perlu melihat juga soalan yang diberikan dia beri berapa markah. Okey, kalau tiga markah ataupun empat markah pelajar tidak perlu menghuraikan panjang lebar. Okey. Sebab pelajar perlu Uh, ...memberi perhatian kepada soalan yang lain juga. Cikgu harap dengan aktiviti pengukuhan tadi telah memberi serba sedikit ya, ilmu kepada pelajar... ...bagaimana kita nak menjawab soalan subjektif ataupun soalan struktur. Baiklah pelajar, sekian dahulu setakat ini untuk uh, segmen cikgu dan cikgu harap semua pelajar dapat membuat interpretasi tentang perkembangan persuratan kerajaan alam Melayu. Sekian sahaja dari cikgu. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.